saya menzahirkan ucapan terima kasih kepada kerajaan madani atas peruntukan kepada kementerian ini sebanyak 1 bilion 406 juta 224500 ringgit bagi tahun depan. Peruntukan kali ini meningkat 5.5% berbanding sebanyak 1 bilion 332 juta pada tahun 2025. Bagi belanja mengurus sebanyak 700 juta 170300 ringgit diperuntukkan bagi tahun 2026 dengan peningkatan 11.47% berbanding tahun 2025 manakala sebanyak 482 juta 754200 ringgit telah diperuntukkan bagi pembangunan pada tahun 2026 berbanding 498 juta pada tahun 2025 dengan penurunan sebanyak 3.11% Penambahan 72 juta bagi belanja mengurus didorong oleh peningkatan bayaran gaji dan upah sebanyak 18.02 juta. Ini hanya bagi menampung bayaran pergerakan gaji tahunan dan kenaikan 7% gaji yang dijanjikan kerajaan madani. Ini termaksudlah kelulusan butiran baru di bawah dasar baru untuk pembayaran emolumen Sekretariat Malaysia Sea Games Organising Committee masuk berjumlah 19.7 juta. Beberapa butiran di bawah program khusus KBS turut menunjukkan peningkatan yang signifikan seperti penambahan 8 juta untuk program rakan muda menjadikan peruntukan keseluruhan sebanyak 30 juta dan ini tidak termasuk 10 juta yang diluluskan bagi skop tambahan lawan buli dan pendidikan pengundi belia. Yang keduanya, program Belia dan Sukan mencatatkan penambahan peruntukan sebanyak 4 juta bagi menampung keperluan sebahagian program Women Sports yang dipindahkan daripada butiran program khusus MSN, program intervensi Belia tidak berpersatuan, program-program Belia dan program Sukan Komuniti masing-masing dengan nilai 1 juta. Peruntukan di bawah program latihan dan pembangunan sukan MSN juga meningkat sebanyak 3 juta sebagai tambahan kepada persediaan Sukma Selangor dan para Sukma. Tambahan 5 juta bagi perkhidmatan bekalan makanan bermasak di ILKBS mengambil kira tren perbelanjaan, perbelanjaan ekoran peningkatan harga kontrak penyediaan makanan uh, dan minuman di ILKBS susulan penguatkuasaan perintah gaji minimum 2024 Yang membuat Tuan Pengurusi, 10 orang ahli-ahli yang berhormat telah mengemukakan pertanyaan dan pandangan mereka. Dan saya mulakan sesi penggulungan ini untuk menjawab pertanyaan daripada ahli yang berhormat Bukit Gelugor. Alosta, Kangga, Dungun dan Pulai juga ada menyebut mengenai bola sepak. Reputasi bola sepak Malaysia di peringkat antarabangsa sedang diuji dan tindakan tergesa-gesa boleh menjejaskan kedudukan negara. Untuk makluman semua, FIFA melalui jawatan kuasa rayuan mereka telah memutuskan untuk mengekalkan keputusan asal iaitu mengenakan denda lebih kurang 1.8 juta ringgit kepada Persatuan Bola Sepak Malaysia serta mengekalkan hukuman terhadap tujuh pemain termasuk penggantungan selama 12 bulan daripada semua aktiviti bola sepak dan denda lebih kurang 10,500 ringgit bagi setiap pemain. FAM dalam kenyataan rasmi pada tarikh 18 November telah mengesahkan mereka akan memulakan proses untuk membawa kes ini yang membabitkan tujuh pemain warisan harimau melaya ke Mahkamah Timbang Tara Sukan Court of Arbitration for Sport iaitu CAS. Jadi sekarang ini ada dua perkara, dua proses yang sedang berlangsung. Satu, skop siasatan Laporan siasatan bebas oleh mantan Ketua Hakim Negara Tun Muhammad Raus Sharif. Skop siasatan Tun Raus adalah untuk meneliti prosedur dalaman dan prosedur operasi standar persatuan bola sepak Malaysia dalam pengurusan dokumen tujuh pemain warisan Harimau Melayu yang digantung selama 12 bulan. Tujuannya adalah memastikan kegagalan seperti ini tidak berulang lagi. Kepentingan laporan ini juga selari dengan perenggan 246 laporan FIFA Appeal Committee para 246 izinkan saya menyatakan at this junction the committee wish to underscore that it has been unable to identify a reasonable explanation for the events that transpired between the players submission of documents and their appearance appearance for Malaysia this is simply because neither players nor FAM has taken any of the steps to provide this explanation. Months later, The identity of the forger remains unknown. Jadi muka 65, muka surat ini tidak mendapati siapa yang bersalah dalam isu forgery. Oleh sebab itu, skop siasatan Tundraus, laporan dan hasil siasatan ini sangat penting untuk disiapkan dengan secepat mungkin dan laporan media telah mengesahkan bahawa Tun Raus tidak akan mengambil masa yang lama hanya beberapa minggu untuk menyiapkan siasatan ini itu yang pertama dan uh, saya telah mengarahkan Pantri, uh, saya telah Pantri, meminta yeah. boleh tanya adakah hasil laporan siasatan kalau ada pojeri akan ada juga cadangan cadangan tindakan saya Pantri. yakin mantan ketua hakim negara Uh, sangat arif dalam perkara ini uh, dan hasil siasatan ini saya telah meminta supaya Pesuruh Jaya Sukan, ya, Encik Arifin untuk meneliti nanti laporan ini dan berikan kerjasama untuk pastikan kita ambil tindakan sebarang penemuan dalam jawatan kuasa siasatan itu akan diambil oleh Kementerian Belia dan Sukan supaya kita pastikan perkara ini tidak berulang lagi. Yang itu pertama. Yang keduanya untuk makluman semua mengenai uh, laporan uh, appeal to cas Okay, bukit gelugor ada tanya apa yang akan berlaku apabila mereka ke cas sebenarnya cas boleh sarankan kepada fifa untuk meningkatkan denda dan penggantungan jika fam tidak berjaya di peringkat cas selepas itu jika fam kalah di cas FIFA Tribunal akan bermesyuarat untuk mengambil keputusan berhubung status tujuh pemain ini sama ada boleh bermain untuk Malaysia atau tidak. Keputusan FIFA Tribunal itu pun boleh dirayu oleh FAM ke KAS sekali lagi. Selepas KAS, file case akan dipanjangkan ke AFC untuk tindakan selanjutnya dalam konteks perlawanan kelayakan Piala Asia di mana jika keputusan berhubung pemain ini tidak berubah, jawatan kuasa disiplin AFC pula akan membuat keputusan. Berapa lama masa yang diambil oleh FIFA Tribunal untuk bersidang mengenai kes ini? AFC sudah maklumkan kepada FIFA untuk membuat keputusan sebelum 31 hari bulan Mac, iaitu tarikh akhir perlawanan kelayakan Piala Asia. Dan jika FAM masih bawa ke kas selepas keputusan FIFA Tribunal tidak memihak kepada mereka dan masih kalah di peringkat kas juga, apakah yang akan berlaku seterusnya? Ini soalan yang ditanya. Jika semua kalah mengikut peraturan sedia ada di AFC, keputusan perlawanan akan dikira terbatal dan pasukan lawan akan diberikan tiga mata dan tiga gol dan jawatan kuasa disiplin AFC juga berhak jatuhkan apa-apa hukuman lain selain daripada potongan mata. Oleh sebab dua proses ini sedang berjalan, siasatan oleh Tun Raus dan uh, rayuan oleh FAM ke KAS nanti, maka saya tidak boleh mendahului ataupun pesuruh Jaya Sukan tidak boleh mendahului keputusan tersebut. Saya minta semua untuk bersabar. Kita ada sebelum 31 hari bulan Mac untuk tunggu keputusan seperti ini. Yeah, uh, sorry. ya, um, yes, yeah, silakan. Yang berhormat. Uh, kalau saya tak silap, yang berhormat adalah berkata ada kemungkinan hukuman itu dapat atau boleh di bertambah. bertambah, ataupun di-enhance uh, pada peringkat ini bila rayuan dibuat kepada kas. Jadi memandangkan keadaan tersebut, memandangkan tiada apa-apa bahan bukti yang baru yang akan dikemukakan kepada kas. So, in addition to bahan-bahan bukti yang telah pun dikemukakan sebelum ini di dua peringkat sebelum ini. Jadi kemungkinan uh, kegagalan itu berlaku tinggi kan? Jadi sekiranya terdapatnya risiko uh, hukuman ini di enhance ataupun ditambah, adakah adakah ini wajar untuk memfailkan? Rayuan ini ke kas in the first place sama, sama ada wajar kekas atau tidak, itu adalah hak FAM sebagai perayu dan memandangkan mereka mempunyai hak untuk kekas, maka mereka mempunyai peguam mereka sendiri untuk menasihati mereka sama ada peluang untuk berjaya itu tinggi atau tidak. Dan saya tidak boleh menafikan hak mereka untuk kekas. Tetapi FAM kena bersedia jika kas tidak memihak kepada mereka, kemungkinan besar hukuman itu boleh dipertingkatkan. Yang itu FAM kena buat pengiraan sendiri. Satu lagi yang saya nak nyatakan, kerajaan Madani sebenarnya melalui Perdana Menteri memberikan sokongan kuat kepada pasukan Harimau Melaya untuk layak ke Piala Asia. Dan kita telah membelanjakan 5 juta grand kali pertama semasa Kim Panggon menjadi, menjadi jurulatih. Yang keduanya 15 juta sekarang untuk mereka layak ke Piala Asia. Dan Perdana Menteri juga telah mengusahakan sumbangan daripada pihak swasta 15 juta tambahan untuk FAM. Jadi tak ada isu kerajaan tidak memberikan sokongan. Malah kerajaan I think went out of the way to support our national team. Jadi 15 juta ini saya ada banyak baca banyak berita mengenai kenapa kita nak sokong Baik bagi duit ini kepada mereka dan apa tindakan KBS untuk memastikan duit ini digunakan dengan baik. Dana ini semasa diumumkan oleh Perdana Menteri pada belanjawan yang lepas. Perdana Menteri mengatakan dana 15 juta ini akan digunakan untuk menyokong persiapan skuad utama Harimau Melayu dan pasukan bawah 23 tahun. Bermaksud duit ini untuk membantu dua pasukan. Dan penyediaan ganjaran yang lebih baik, allowance latihan dan pertandingan, pasukan pengurusan dan kejurulatihan yang berkualiti, pendedahan latihan dan pertandingan yang berkesan dan sokongan pasukan yang menyeluruh. Untuk makluman semua, 15 juta ini juga digunakan bagi tujuan uh, gaji jurulatih pasukan bawah 23 tahun, turut dibayar melalui peruntukan 15 juta ini. 15 juta ini dipantau oleh Kementerian Belia dan Sukan dan Kementerian Kewangan dan jawatan kuasa ini bersidang setiap bulan membincangkan laporan perbelanjaan peruntukan yang disalurkan kepada pihak FAM. Untuk makluman yang berhormat Bukit Gelugor, dana ini tak dibenarkan untuk FAM gunakan untuk proses-proses rayuan ini. Jadi kalau FAM nak pergi ke KAS, FAM kena bersedia untuk menanggung uh, belanja uh, ke KAS. Yang ketiganya, saya nak nyatakan uh, cadangan yang berhormat Bukit Gelugor dan Alustah mengenai penambahbaikan untuk pastikan integriti bola sepak dijaga. Buat masa ini, saya tak boleh mendahului siasatan dan saya pasti Tun Raus akan mempunyai cadangan untuk tambah baik integriti. Tetapi buat masa ini, saya nak nyatakan bagi pihak Kementerian Belia dan Sukan, kita akan pastikan buat masa ini kita tak akan tambah grant untuk mereka sehingga FAM menguruskan isu ini dengan baik untuk menyakinkan rakyat semula bahawa setiap dana yang diberikan dan digunakan oleh duit rakyat ada um, accountability. Silakan Yang Berhormat Alostar. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Uh, satu isunya ialah Yang Berhormat sebut tadi kita merayu kekas dan sebagainya. Satu lagi isunya ialah, ialah Yang Berhormat Menteri, adakah Yang Berhormat Menteri bersetuju? asal kepada masalah ni ialah kerana pemalsuan dokumen. So kenapa kenapa kita adakah yang Mak boleh bersetuju? Kita cari siapa yang palsukan dokumen, siapa yang buat penyelewengan ni, tangkap dia, dakwa dia, then kita tutup buku ni. Barulah pihak FIFA mungkin boleh timbang rayuan tersebut. Apa pandangan Imam Mat, Menteri? Saya setuju seperti yang dinyatakan oleh appeal komiti yang saya telah bacakan tadi para 246 FIFA juga telah meminta sekretariat mereka memaklumkan kepada negara-negara yang terlibat termasuk Malaysia untuk membuat siasatan terperinci. Malah saya nak uh, minta semua kalau boleh baca uh, uh, keputusan ini kerana dalam ini ada menyatakan bahawa dalam para 141 in other words the case file shows that the original birth certificates presented by the players to their agents or friends were never forwarded to the Malaysian government. Semua ini ada ditulis seperti yang dinyatakan oleh Menteri Dalam Negeri. Konsisten. Apa yang dinyatakan oleh Menteri Dalam Negeri konsisten dengan penemuan jawatan kuasa rayuan. Jadi Tun Raos mempunyai tanggungjawab yang berat kerana skop jawatan kuasa siasatan itu akan memastikan mereka mengenal pasti apa yang berlaku dalam FAM. Okay, dan kita nak sarankan Uh, penambahbaikan dibuat. Buat masa ini, saya hanya boleh cadangkan satu, tak ada lagi dana tambahan. Kita hold dulu untuk bantu National Team pastikan ada penambahbaikan dulu. Yang keduanya adalah untuk memastikan pada masa hadapan, sebarang permohonan naturalisasi atlet ataupun pemain yang dicadangkan oleh Persatuan Sukan kepada Kementerian Dalam Negeri, dirujuk dahulu kepada Masjid Sukan Negara kerana Masjid Sukan Negara melalui program NFDP, melalui banyak program Akar Umbi telah membelanjakan duit untuk pastikan ada atlet-atlet pembangunan dilahirkan. Jadi Masjid Sukan Negara lebih menahu tahu mengenai keperluan sama ada pasukan ini memerlukan pemain Uh, warisan atau tidak. Dan semua ini kalau boleh saya nak cadangkan kepada KDN untuk pastikan, untuk dapatkan ulasan daripada Majlis Sukan Negara. Untuk makluman semua juga, pihak MSN pernah mengadakan sesi town hall bersama klub-klub bola sepak profesional pada bulan November tahun lepas. Semasa sesi town hall tersebut, klub-klub yang terlibat telah memaklumkan perancangan mereka untuk mendapatkan khidmat pemain naturalisasi bagi membantu persiapan pasukan masing-masing. Pihak KBS ataupun Masjid Sukan Negara tidak mempunyai sebarang kuasa untuk menghalang usaha mereka jika mereka mahu kerana dibenarkan oleh FIFA. Governing body rules of football membenarkan pemain warisan. Jadi kalau mereka nak pemain warisan, mereka kena mengikuti proses yang uh, elok untuk pastikan tak ada lagi isu kontroversi seperti ini. Ini adalah dua cadangan awal yang saya boleh nyatakan KBS akan mengambil langkah tersebut buat masa ini sebelum siasatan di, uh, diperincikan oleh Tun Rawat. Ya, Kanggah. Silakan. Ya, Bapak Menteri. Uh, saya terbaca dalam media-media sosial. Sebenarnya bukan tujuh orang saja yang terlibat. Rasa ada lagi tapi masih tapi disembunyikan oleh PM. Pemain warisan. Kan? Dia nak masuk nak masuk main tapi masih di, di tak dibawa masuk untuk dalam tim. Tapi untuk kewarganegaraan dah dah ada. Itu saya, saya nak apa, apa penangan Menteri. Yang berhormat uh, Kangga, sebenarnya untuk uh, kita bahas dalam parlimen, saya tak boleh ikut apa yang yang berhormat baca dalam media sosial Media sosial ini ada banyak maklumat yang tak tepat Hearsay, a lot of hearsay Jadi saya kena berlandaskan laporan setakat ini oleh FIFA 7 orang Seperti yang dinyatakan oleh uh, FIFA Untuk maklumat yang berhormat juga Mengenai um, Langkah yang KBS juga boleh ambil Kuasa pesuruh jaya sukan Pesuruh jaya sukan mempunyai Kuasa uh, Seperti yang diberikan dalam Akta Pembangunan Sukan PJS boleh menjalankan langkah-langkah remedy ke atas FAM. Saya bagi contoh, Menteri boleh mengarahkan pesuruhjaya sukan untuk memulakan siasatan siasatan atau audit takbir urus ke atas FAM yang terdiri daripada pakar undang-undang ataupun kumpulan pakar bagi menyelia semua urusan yang melibatkan peraturan di peringkat antarabangsa. Jadi buat masa ini, saya hold dulu tindakan ini. Saya tunggu keputusan dan siasatan yang dilakukan oleh Tun Raul supaya tak ada duplis, tak, tak, ada duplicate effort ya dengan izin. Satu lagi, Menteri tidak boleh mengeluarkan arahan yang menyentuh struktur AJK FAM. Walaupun mungkin tidak berpuas hati dengan prestasi mereka. Saya bagi contoh, ada ramai yang menulis yang mengatakan menteri sukan seharusnya memecat semua AJK FAM. Tak boleh. Saya tak boleh memecat AJK FAM kerana ini akan melibatkan statute FIFA 15C yang boleh membawa tindakan penggantungan oleh FIFA. Izinkan saya untuk membaca beberapa contoh yang hampir sama jika kita masuk campur, jika kerajaan masuk campur untuk menggantung FAM. Satu, Persatuan Bola Sepak Indonesia pada tahun 2015. Pada masa itu, FIFA menggantung kealian Indonesia selama setahun dan melarang pasukan kebangsaan serta kelabnya daripada menyertai sebarang pertandingan antarabangsa. Tindakan ini diambil selepas Kementerian Belia dan Sukan Indonesia membekukan Persekutuan Bola Sepak Negara tersebut berikutan pertikaian berkaitan isu pemilikan dan pengurusan dua pasukan Indonesia. Yang keduanya, Zimbabwe, Februari 2022. Persekutuan bola sepak Zimbabwe dibubarkan oleh kerajaan. Jadi ada yang suruh saya bubarkan FAM. Zimbabwe pernah, keputusan itu diumumkan oleh Suruhan Jaya Sukan dan Rekreasi Negara tersebut, iaitu sebuah badan yang dilantik oleh kerajaan. Pegawai-pegawai persekutuan dituduh menyalahgunakan wang yang diberikan oleh kerajaan kepada Persatuan Bagi Penyertaan Zimbabwe dalam pusingan akhir Piala Negara Afrika 2019. Empat pegawai persekutuan termasuk presidennya sedang disiasat atas dakwaan salah urus dan kegagalan accountability dalam penggunaan dana awam serta tuduhan gangguan seksual terhadap pengadil wanita. Zimbabwe digantung selepas Suruhanjaya suruhan Sukan dan Rekreasi Negara itu enggan untuk melepaskan persekutuan bola sepak. Satu lagi, Chad. Persatuan bola sepak Chad disingkirkan dari kemasyh Piala Negara Afrika setelah terdapat konflik antara Kementerian Sukan dan badan bola sepak negara itu yang menyaksikan kerajaan campur tangan dan menubuhkan pasukan khas untuk menguruskan badan bola sepak dengan kelulusan daripada Presiden negara. Benin Mei 2015. Persekutuan Bola Sepak Benin digantung selepas ada campur tangan dari badan kehakiman negara tersebut yang menyekat pilihan raya badan bola sepak uh, tersebut yang bakal dilakukan. Satu lagi Brunei. FIFA menggantung Brunei ekoran campur tangan kerajaan dalam urusan badan tersebut dengan keputusan pihak berkuasa Brunei untuk membubarkan persatuan bola sepaknya dan menggantikannya dengan sebu sebuah persekutuan baru pada Disember 2008. Jadi ini adalah contoh-contoh negara di mana ada uh, kerajaan mencampur tangan dalam uh, persatuan bola sepak mereka dan hasilnya mereka digantung. Kerisauan saya saya kena seimbangkan. Walaupun kontroversi sekarang melibatkan hanya pasukan kebangsaan senior team, tetapi seperti yang kita nyatakan kita ada enam lagi pasukan nasional bawah 23 tahun, bawah 19 tahun, bawah 17 tahun. Malaysian Tigers senior wanita, pasukan bawah 20 tahun dan pasukan bawah 17 tahun untuk pasukan wanita. Pasukan-pasukan ini tidak bersalah, masih sedang berlatih untuk semua uh, kejohanan yang terlibat. Oleh sebab itu, saya dan Kementerian Belia dan Sukan kena berhati-hati apabila kita melihat dan meneliti apa option yang kita ada. Saya tahu semua rasa sedih kerana ini ...melibatkan imej dan reputasi negara. Dan saya beri jaminan, saya akan pastikan saya melihat dan meneliti siasatan Tun Raus nanti. Dan kalau boleh nanti saya juga nak melihat sama ada sesuai atau tidak untuk kita bentangkan laporan tersebut dalam parlimen. Uh, memandangkan ramai ahli parlimen berminat untuk menau, uh, tahu mengenai tersebut. NFTP yang berhormat Kangga menyatakan bahawa lebih baik kita hold dulu... Uh, NFTP kerana kita ada buat assessment uh, daripada AFC untuk kita serahkan NFTP kepada FAM. Dan 14 November, pengarah Ketua Pengarah Masjid Sukan Negara telah menulis kepada Pemangku Presiden FAM untuk menyatakan buat masa ini kita telah menempatkan unit NFTP secara pentadbiran di FAM bagi membantu menguruskan pelaksanaan program NFTP dan AMD bersama sama pasukan teknikal FAM yang ini sebelum kontroversi ini berlaku dan pada masa yang sama pihak ASDS juga telah memohon agar FAM terus membantu melaksanakan kedua-dua program tersebut dalam aspek teknikal hanya dalam aspek teknikal pengurusan pemain penilaian dan pelantikan jurulatih serta pengurusan prestasi. Yang lain, pihak Majlis bersetuju untuk meneruskan kerjasama sehingga mesyuarat jawatan kuasa pemandu yang akan dipengerusikan oleh saya bersama Presiden FAM yang baru bagi membincangkan hala tuju yang baru. Jadi oleh kerana kerajaan masih memberikan dana kepada NFDP untuk soft landing, maka kita hold sebelum kita serahkan kepada FAM. Yang um, saya tak sempat yang uh, ya menteri perlukan 2 minit lagi. Em um, Tan Sri boleh bagi saya uh, just tiga isu cepat saya saya nyatakan dengan cepat untuk yang berhormat Bakri mengenai kelas renang yang itu memang adalah hala tuju ataupun fokus KBS untuk pastikan kanak-kanak B40 mempunyai peluang mendapatkan kemahiran keyakinan dalam air dan kita akan teruskan untuk uh, program kelas renang untuk uh, permintaan yang berhormat untuk bina satu kolam renang awam di Mua, saya meminta supaya berbincang dengan Exco Johor untuk pastikan kolam renang itu ada dalam wish list kerajaan negeri uh, Johor dan uh, KBS juga akan memastikan kita akan usahakan satu pembinaan kolam renang kalau ada dalam wish list kerajaan negeri. Okay, yang penting seperti yang anda tahu, penyelenggaraan fasiliti sukan selepas dibina oleh kerajaan persekutuan, kita perlukan kerjasama kerajaan negeri dan PBT untuk menyelenggarakan fasiliti tersebut. Okay, untuk Yang Berhormat Gua Gua Musang tak ada, tetapi yang tadi Yang Berhormat Dungun ada menyatakan mengenai pembangunan bakat dan prestasi sukan. Sebenarnya ramai yang kutuk kata kita tak ada prestasi atlet tak bagus. Tapi untuk 2025, kita lahirkan banyak world champion. Izinkan saya yang berhormat untuk habiskan dengan membaca nama-nama mereka. Uh, satu, Chen Tangji Toi Wei, badminton mixed doubles, world champion tahun ini. Wushu Men, Xi Xinping, bakat baru, world champion. Wushu Wanita, Tan Chong Min, world champion. Wushu uh, Li Jiarong, world champion. Dan Pang Puyi. Kemudian kita ada Tenpin bowling, men single dan men's all event. Se uh, se sentiasa ya, uh, para bowling juga, world champion Abang Yahya bin Abang Azhar. Kita ada Mar Marcus Chang Hao Hong, Datuk Abdul Latif bin Romli, Bonnie Bunyau Gustin, Muhammad Akmal Danish, Muhammad Yusof Hafizi, semua naik podium. Untuk lawn bowls, Emma Fernyana Saroji, pegawai polis ni, uh, world champion dalam World Cup baru-baru ini, Natasha Roslan dan uh, Rafiq Ismail, Tun Amirul Hakim, Ahmad Muaz Fisol, Timitan, Abdul Razak Abdul Rahman dan Bonnie Bunyau Gustin. Kita kalau teruskan memberikan sokongan kepada atlet kita dan latihan mereka dapat latihan yang mencukupi, pendedahan yang mencukupi, saya yakin uh, prestasi mereka akan terus naik. Silakan Yang Mohd. Tunggu apa yang berlaku dari segi FIFA dan sebagainya ini, saya nak ingatkan bahawa tiada jalan pintas pada kejayaan sukan. Saya setuju. Tak ada jalan pintas. Oleh itu, saya pohon supaya selepas daripada ini, pastikan bagi ada satu keputusan kementerian untuk pastikan bahawa bakat-bakat tempatan diketengahkan. Apa yang telah berjaya, saya ucap terima kasih. Tapi yang lebih baik ialah kita groom bakat-bakat tempatan ini supaya mereka bawa nama negara. Terima kasih. Sebenarnya bakat tempatan dalam pasukan tujuh pasukan bola sepak negara yang seperti yang saya nyatakan itu hanya pasukan national team 40% tempatan, pasukan bawah 23 tahun 96% tempatan, bawah 19 tahun 100% bakat tempatan, pasukan bawah 17 tahun 100% tempatan dan untuk wanita juga 96% tempatan untuk senior team bawah 20 tahun 100% tempatan dan pasukan bawah 17 tahun 96% tempatan jadi memang kita akan utamakan bakat tempatan kita dan saya meminta semua ahli parlimen terus menyokong yang ada dana peruntukan pastikan anda menyokong usaha mereka di peringkat akar umbi yang tak ada peruntukan ahli parlimen kita ada grant padanan sukan dana sukan komuniti dan anda juga seperti klub-klub persatuan belia yang lain galakkan mereka untuk memohon kerana kerajaan melalui bajet 2026 meneruskan usaha memberikan dana grant pada sukan, dana sukan komuniti dan juga uh, tabung kawasan. Itu sahaja yang lain saya akan bagi secara bertulis kepada yang berhormat. Saya ucapkan terima kasih kerana menyokong belanjawan uh, KBS. Terima kasih. Baik. Yang berhormat masalah iaitu wang sejumlah ringgit Malaysia 700 juta 170 ribu 300 untuk kepala B45 anggaran perbelanjaan mengurus 2026 jadi sebahagian daripada jadual hendaklah disetujukan. Ahli yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak kata tidak lebih suara bersetuju. Kepala B45 jadi sebahagian daripada jadual. Masalah bahawa perbelanjaan di bawah kepala P45 dalam anggaran